Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tajuk kita pada petang ini ialah selesaikan masalah perut dahulu, kemudian baru masalah ideologi. Di akhir-akhir ini terutama sekali, malah sebelum ini pun sudah ada suara-suara dalam negara kita ini yang bercakap atau menekankan tentang nilai hidup universal yang merentasi sempadan kaum dan agama sebagai dasar hidup bersama. Bagi mereka ini, dalam kita berusaha untuk membina sebuah negara bangsa, setiap rakyat dalam negara ini perlu bersikap terima menerima antara satu sama lain, dan masyarakat itu jangan lagi disektor kepada masyarakat Melayu, masyarakat bukan Melayu, masyarakat Islam, masyarakat bukan Islam dan sebagainya, tetapi hendaklah sektor-sektor kaum, agama dan sebagainya ini dileburkan, barulah kita dapat mencapai hasrat untuk membina sebuah negara bangsa yang aman damai, yang rukun, yang bersatu padu dan saksama dalam masyarakat ini. Oleh kerana itu, satu daripada agenda yang sangat ditonjolkan dalam mencapai kedudukan ini ialah perubahan undang-undang dan malah perubahan perlembagaan yang menyatakan tentang hak istimewa orang Melayu, hak istimewa Islam dan hak-hak istimewa lain, putera dan sebagainya. Sebab pada pandangan setengah mereka ini, hak istimewa ini telah menjadi darah, menjadi duri dalam daging bagi masyarakat kita, dan telah meletakkan orang bukan Islam, bukan Melayu yang dianggap sebagai pendatang, sebagai orang yang sebagai rakyat kelas 2, second class citizen. Rakyat kelas 2 yang bukan saja tidak sesuai dengan prinsip keadilan global antara bangsa universal, tetapi juga boleh menanam rasa iri hati, dendam dan sebagainya di kalangan mereka yang tidak mempunyai hak istimewa ini. Ternyatanya dalam kehidupan ini, tidak semestinya orang yang bekerja kuat itu akan mendapat bahagian lebih, kerana berasaskan kepada jaminan perlembagaan tentang hak istimewa itu ada kemungkinan orang Melayu, orang Bumiputera, orang Islam dan sebagainya, walaupun tidak bekerja dengan kuat dan sebagainya, mereka itu mempunyai lebih kuasa, lebih. Ini isu-isu yang dibawa oleh mereka yang memperkatakan hal ini. Satu lagi soal toleransi agama. Terutama sekali di akhir-akhir ini, banyak mereka menekankan bahawa agama perlu dipisahkan daripada kehidupan bermasyarakat. Ini yang dikatakan suatu dasar sekularisme yang sepenuhnya. Terkait dengan keagamaan itu urusan masing-masing. Yang berkait dengan kehidupan harian, pemerintahan, bermasyarakat, itu mesti dikongsi bersama. Realitinya dalam masyarakat kita sekarang ini, pada pandangan mereka ini, agama telah ditunjuk sebagai satu dasar perjuangan yang kadang-kala tidak memperlihatkan rasa untuk bertolak ansur dan sebagainya, sehingga kan pensektoran masyarakat Malaysia berasaskan kepada agama ini sudah menjadi suatu budaya yang sukar untuk dihapuskan, sudah menjadi suatu realiti yang sukar dihapuskan. Jadi bagi mereka ini, kalau ini sudah menjadi suatu realiti, bagaimana kita nak melahirkan satu masyarakat yang bersatu padu, yang tidak lagi mempunyai rasa cemburu, mencemburui antara satu sama lain.
Jadi sempena dengan pandangan-pandangan ini, kita dapati banyaklah contoh-contoh yang di masyarakat kita sekarang ini tentang terutama sekali kehidupan beragama yang harmonis, terutama sebagainya, di mana mereka itu kerja dengan masjid. Yang penting adalah mereka boleh hidup bersama rukun dan damai dan sebagainya. Bagi saya inilah satu kehidupan yang ideal, yang sangat terpuji, yang merupakan dasar daripada Islam dilahirkan sampailah kepada sekarang ini. Inilah dasar Islam, di mana tidak ada perbezaan warna kulit, orang Muslim dan bukan Muslim, Al-Quran ataupun As-Sunnah. Misalnya dalam Al-Quran, Allah berfirman, وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَتْقَاكُمْ. Ini ayat ini betul-betul dengan hasrat yang diluahkan oleh setengah masyarakat kita. Dalam ayat ini, Allah menjadikan zakarin wa untha, dan perempuan, bukan untuk membezakan ini jenis lelaki dan ini jenis perempuan. Berbagai-bagai bangsa, qabail, berbagai-bagai suku, kaum dan sebagainya. Tujuannya ialah lita'arafu, ialah untuk kehidupan sesama manusia ini. Sedangkan masalah siapa yang lebih utama itu terhentilah atas diri masing-masing. Maknanya kalau seorang Muslim, yang lebihnya ialah yang paling takwa. Lelaki ke, perempuan ke, bangsa apa ke, kulit hitam ke, kulit putih ke dan sebagainya. Dalam satu ayat yang lain, Tuhan mengatakan siapa saja daripada orang, sama ada lelaki atau perempuan, yang melakukan hal-hal perkara-perkara yang baik di atas sebagainya. Tidak ada perbezaan. Diskriminasi berasaskan kepada kaum, warna kulit, agama dan sebagainya, itu tidak ada dalam kamus Islam. Malah dalam suatu hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut, "An-nasu sawasiyatun ka'asnanil misht, la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin, wala abyadu ala aswada." Manusia itu sama seperti gigi sikat. Sama saja. Tidak ada kelebihan di antara orang Arab bukan orang Arab, orang putih dengan orang hitam sebagainya, tidak ada perbezaan. Ini adalah idealisme yang ada dalam Al-Quran, dalam Islam sejak daripada zaman dahulu lagi. Dan inilah dasar universalism, dasar tidak ada diskriminasi, dasar boleh terima menerima antara satu sama lain. Sama ada anda seorang Arab, atau seorang ajam, atau seorang maula, atau seorang sebagainya, mereka itu membangun sesama sendiri dan mereka berpakat sesama sendiri. Dan malah pada suatu waktu, apabila khalifah bertanya siapakah ulama di rantau itu, di rantau ini, di rantau itu, boleh dikatakan kebanyakannya terdiri daripada orang-orang bukan Arab. Sedangkan negara dan tamadun Islam itu diasaskan oleh orang-orang Arab. Dan malah kita tengok sekarang ini pun, imam-imam yang besar, yang dikatakan ulama-ulama besar sekarang, Al-Ghazali lah, Ibn Khaldun lah, mereka ini bukanlah orang-orang Arab yang sebenarnya. Mereka adalah orang Arab musta'arabah. Secara budayanya telah menjadi orang Arab. Tetapi secara genetik dan sebagainya, mereka daripada berbagai-bagai kalangan. Orang macam orang Farsi, bukan orang Arab dan sebagainya. Tapi mereka mempunyai keunggulan Al-Bukhari, At-Tirmizi dan sebagainya. Mereka itulah yang boleh dianggap sebagai memonopolikan keilmuan dan kepimpinan. Tetapi bagi orang Arab kemudiannya, mereka tidak mempertikaikannya. Mereka menerima sebuah dunia Arab yang besar, walaupun mereka itu bukan terdiri daripada orang yang berasal pada Arab. Walau bagaimanapun,
Idealism ini tidak semestinya dapat direalisasikan dengan secara betul dan tepat. Satu kata-kata yang diberikan ataupun dikemukakan oleh orang cerdik pandai, dan saya rasa saya telah mengulang kata-kata ini lebih daripada sekali, iaitu kebijaksanaan seseorang itu tidak terletak pada kemampuannya untuk mencipta idealisme yang tinggi. Tetapi kebijaksanaannya dalam merealisasikan idealisme yang tinggi itu dalam realiti yang ada. Ini soal pertentangan antara idealisme dan realiti. Betul, secara idealnya dalam masyarakat kita sekarang ini, dalam negara kita sekarang ini, rasa terima menerima antara satu sama lain itu mesti wujud 100%. Walaupun jiran kita itu seorang non-Muslim dan seorang bukan berbangsa kita daripada kaum kita, tapi kita perlu menerimanya sebagai rakyat Malaysia yang tidak ada apa-apa perbezaan antara kita. Soal berbeza agama itu soal pribadi. Soal siapa yang suka makan apa, itu soal pribadi. Begitu juga soal agama. Jadi soalnya sekarang ini, saya nak katakan idealisme ini dalam realiti masyarakat kita belum dapat direalisasikan kerana masih tidak sesuai dengan realiti yang ada. Sebabnya ialah kerana, katakanlah, kalau kita susah sangat nak faham prinsip-prinsip yang tinggi, ibarat Malaysia ni sebuah kampung. Dulu kita ada pemerintah kita yang memerintah secara otonomi, yang secara kuasa penuh, iaitu raja-raja. Pada waktu itu semua orang yang hidup di sini adalah orang Melayu dan kemudiannya Melayu Islam dan sebagainya. Kemudian bila penjajah datang, mereka telah membawa orang-orang yang pendatang daripada luar ke sini kerana mungkin untuk mengaut untung daripada penjajahan ini dengan secara cepat. Mereka tidak nak lagi menunggu orang-orang tempatan mahir dalam melakukan kerja-kerja. Mereka terus import daripada luar. Apabila penjajah keluar, saya nak ibaratkan negara kita ini ibarat sebagai sebuah kampung yang harta-harta tetapnya, tanah dan sebagainya dimiliki oleh bumi putera. Kemudian bila kita nak merdeka, kita bersetuju supaya para pendatang itu boleh hidup bersama kita di sini. Maka mereka sebagai pendatang, di mana pun saya perhatikan antara Malaysia Barat dengan Malaysia Timur dulu, terutama sekali orang datang daripada Kelantan dan sebagainya, daripada kelompok Melayu betul. Mereka itu pergi ke sana kerana mereka itu pendatang. Mereka lebih aktif, lebih bekerja kuat untuk mencari survival mereka sendiri. Maka mereka bekerja kuat dan mereka mendapat hasil kerja yang cukup lumayan. Kemudian, sedangkan bumi putera ataupun orang penduduk asal tidak menganggap begitu. Mereka sudah menganggap bahawa mereka itu sudah cukup terjamin kehidupan mereka itu kerana mereka duduk di bumi mereka, tanah-tanah di sekeliling mereka itu adalah kepunyaan mereka dan sebagainya. Jadi soalnya, menjelang penjajah keluar dan pada zaman awal kemerdekaan, gap ekonomi itu berlaku dengan begitu ketara sekali, di mana kaum bumi putera tidak mempunyai asas ekonomi yang kukuh. Mereka merupakan para petani kecil, kalau ke laut pun para pelaut yang kecil, ataupun peladang-peladang yang kecil. Sedangkan kaum bukan bumi putera, pendatang, sudah begitu terlatih untuk membuka ladang, untuk membuka estate, untuk membuka kilang, untuk berniaga secara besar-besaran dan sebagainya. Maka apabila kita merdeka,
Dan sebagai rakyat dalam negara ini, kaum pendatang itu mempunyai banyak ruang untuk lebih menjadi kaya. Walaupun mereka tidak mempunyai tanah, sebab banyak tanah milik reserve, tetapi ada tanah-tanah terbuka yang boleh mereka bangunkan, dan dengan kerana pembangunan itu, harga-harga tanah yang dulunya murah menjadi mahal, dan yang mengaut untung itu ialah mereka. Ini saya pergi dengan secara detail. Jadi sekarang ini, kalau ada orang berkata, sepatutnya setiap orang dalam kampung ini bebas untuk memiliki harta. Tidak ada siapa yang menjadi orang yang ada ketuanan, ada hak istimewa dan sebagainya. Mari kita berkuasa semua sekali. Dari segi politik, dari segi sosial dan sebagainya. Inilah yang dikatakan keadaan yang tidak adil. Maknanya, keadilan yang dituntut oleh orang bukan Islam, bukan Melayu, dari segi kehidupan politik, sosial dan sebagainya itu, sebenarnya lebih baik, mereka berkedudukan lebih baik dengan keadaan begitu daripada keadaan orang Bumiputera dengan keadaan ekonomi yang ada sekarang ini. Maknanya sepatutnya orang Bumiputera, orang Melayu, orang Islam, orang asal di Sabah, Sarawak dan sebagainya, menuntut supaya mereka diberi keadilan ekonomi. Sebab masalah ekonomi ini masalah yang sangat penting. Jadi inilah yang terjadi sekarang. Jadi oleh kerana itu, umat Islam masih merasa terancam. Umat Islam masih merasa terancam. Mereka memang orang yang baik. Mereka boleh berkongsi kuasa, berkongsi kehidupan, berkongsi segala-segala sekali. Kalau sekiranya mereka merasa selamat bahawa mereka telah mempunyai asas ekonomi yang kukuh, mempunyai aset yang banyak, yang sama dengan orang-orang yang dikatakan sebagai pendatang itu. Kalau kita bandingkan dengan apa yang mereka ceritakan tentang apa yang berlaku di Barat, bagaimana orang Barat menerima kedatangan orang Islam dan mereka cukup terbuka menerima Islam dalam masyarakat mereka, tidak ada diskriminasi. Sebab ekonomi mereka lebih stabil daripada ekonomi pendatang-pendatang yang terdiri pada orang Islam, Arab, Pakistan, India dan sebagainya. Maknanya walaupun mereka terbuka, mereka masih tetap menjadi tuan walaupun tidak direkodkan dalam mana-mana perlembagaan dan sebagainya. Di Amerika, akhirnya mereka terbuka kepada Negro. Semalam saya tengok siapa dia yang pertama sekali orang kulit hitam masuk universiti. Bagaimana dia diletakkan pada sudut yang tertentu dan tidak ada pensyarah yang melayan, tidak ada kawan-kawan yang berkawan dengan dia. Begitu kuat sekali diskriminasi. Tetapi sampai akhirnya mereka boleh menerima orang Negro sebagai bangsa mereka yang tidak berbelah bagi, sampai ada Negro yang menjadi presiden dan sebagainya, menjadi ketua keselamatan negara. Sebab bagaimanapun kedudukan yang mereka berikan kepada minoriti yang menjadi asalnya pendatang ini, mereka tidak mengancam kehidupan mereka itu. Itu pun masih ada lagi diskriminasi berasaskan kepada warna kulit dan sebagainya. Jadi persoalan sekarang ini, kita tidak boleh menjadikan kehidupan di Barat, terutama sekarang ini orang sedang memuji Perdana Menteri New Zealand kerana telah menunjukkan satu sikap keterbukaan yang begitu hebat, memberi simpati kepada pendatang Islam yang kena bunuh dan sebagainya. Bagi saya itu sekadar suatu gimmick politik untuk sementara waktu agar orang Islam tidak membalas dendam, membuat apa-apa kerusuhan ataupun membuat apa-apa tindakan yang liar terhadap masyarakat umum di New Zealand. Bagi saya sampai pada satu peringkat keadaan akan balik seperti sedia kala, dan gimmick-gimmick yang katakan tadi nak pakai scarf dan sebagainya itu sudah merupakan satu perkara yang tidak lagi akan berbangkit. Selain daripada itu, orang Islam dalam negara ini belum dapat menerima bahawa orang bukan Islam, kaum pendatang itu
ikhlas apabila memperkatakan hal-hal seperti ini. Bagi orang Islam, mereka bercakap tentang persamaan hak dan sebagainya, persamaan taraf hidup dan sebagainya, taraf kedudukan dari segi perlembagaan dan sebagainya. Mereka bukannya nak kepada suatu persamaan. Mereka mahukan sesuatu yang lebih daripada apa yang ada. Sudahlah mereka terdapat mengongkong ataupun menguasai ekonomi. Kalau bagi orang kampung, dia tidak dapat fikir bagaimana negara kita ini ekonominya dikuasai hampir sepenuhnya oleh orang-orang bukan Islam, terutama sekali orang-orang Cina dan sebagainya. Mereka yang menentukan semua sekali. Bagi orang kampung zaman dulu, dia kata kalau bila ada hari raya Cina misalnya, kedai-kedai ditutup, nak cari makanan pun tak ada, nak cari kedai kopi pun tak ada. Sekarang ini berbeza sedikit. Tapi kalau mereka itu mempunyai pengetahuan yang lebih luas, bagaimana kekayaan mereka yang kaya-kaya jauh lebih kaya daripada negara sendiri. Maknanya mereka boleh beli apa saja. Sebab itu dalam masyarakat mereka, bila mereka nak selesaikan sesuatu, mereka boleh selesaikan. Nak bangunkan college MCA sekejap saja. Nak bangunkan university MCA, nak universiti Cina di mana-mana sekejap saja, sebab mereka mempunyai keuangan yang cukup. Jadi kalau ini, kata Kuazis dulu, dalam zaman 80-an, awal 80-an, dia kata sebab kita mengadakan pusat asasi sains untuk orang-orang Melayu, Bumi Putera pada waktu itu. Kerana kalau tidak ada pusat-pusat seperti itu, universiti penuh dengan orang bukan Bumi Putera, bukan Islam, bukan Melayu. Kerana mereka semuanya bersekolah di bandar. Orang Melayu bersekolah di kampung. Jadi mungkin orang tak nampak sejauh mana mutu sekolah di kampung yang boleh mengupgradekan, mempertingkatkan nilai intelektual orang Melayu yang di sekolah di kampung. Sedangkan mereka itu menikmati segala kemudahan yang ada di bandar, dan bandarlah tempat di mana bermulanya pembinaan tamadun dan sebagainya. Jadi ini yang menjadi masalah mereka. Oleh kerana itu, orang Melayu yang sedar, orang Islam yang sedar dalam negara ini belum dapat menerima apa saja cadangan, kata-kata dan alasan yang diberikan oleh para pendatang bukan Islam untuk dapat merubah perlembagaan misalnya, untuk meletakkan mereka dan orang Melayu pada status yang sama dari segi kerakyatan. Tidak ada lagi hak keistimewaan dan sebagainya. Ini sekadar satu cakap manis untuk mendapat keadaan yang lebih. Dan apabila mereka mendapat semua sekali, maka kita akan menjadi orang yang diperhambakan. Sebagaimana yang terjadi di negeri-negeri lain dalam negara yang bukan Malaysia ini, kita sudah menjadi kelas kedua, dikecilkan bilangannya. Ada cara untuk mengecilkan bilangan. Bila majoriti itu dikekalkan, kurang majoriti sikit, ditambah dan sebagainya, akhir sekali status quo itu akan dikekalkan begitu. Masalahnya dalam negara kita sekarang ini, banyak status quo yang telah dirombak. Status quo yang telah dirombak oleh gerakan-gerakan kaum pendatang yang begitu agresif, sehingga kita